Malaysian Technology Development Corporation Berhad MTDC berperanan melestarikan sains dalam kehidupan. Tugas utama MTDC adalah memindahkan hasil teknologi dan reka cipta dari universiti tempatan ke dalam industri. Itu supaya rekaan itu dapat dimanfaatkan oleh pemain industri, khususnya industri kecil dan sederhana. Menurut Ketua Eksekutif MTDC, Datuk Nur Halim Yunus, platform yang dimainkan oleh mereka memberi panduan dan maklumat kepada masyarakat serta usahawan bagaimana untuk bekerjasama bagi mendapatkan teknologi. MTDC punya tugas utama adalah untuk membantu pemindahan teknologi daripada universiti dan pendidikan tempatan ke industri. Ya. Dan pemindahan teknologi ini kalau dia tak mungkin dapat berlaku dengan baik apabila jika masyarakat tak memahami pertamanya keperluan untuk mendapatkan teknologi daripada universiti tempatan, dan keduanya bagaimana cara untuk mendapatkan teknologi itu. Katanya zaman teknologi tinggi masa kini memerlukan kesesuaian dan kecanggihan teknologi yang dibangunkan. Ini bagi membolehkan pemain industri tempatan dapat bersaing di pasaran antarabangsa. MTDC katanya turut terlibat melabur dalam syarikat yang membangunkan teknologi dan tidak lagi menumpukan kepada pemberian geran tajaan semata-mata. Kita ada beberapa dana yang kita buat, kita uruskan, dan dari tahun ke tahun selalunya kita akan membuat pelaburan dalam 30 ke 50 juta setahun. Nampak gayanya ni dah bulan 8 mungkin lebih kurang dalam 30 juta macam itulah kita sudah dan akan melabur lah. Dia program teknologi yang kita ingin usahakan di sini selalunya dia akan mempunyai waktu incubation, ya. Maknanya bila kita pindahkan teknologi kepada syarikat, dia memerlukan bergantung pada teknologi berapa tahun untuk dia mula-mula menerima, kemudian untuk dia menggunakan, dan dalam jangka panjang untuk dia belajar buat sendiri inovasi itu. Bidang teknologi dan reka cipta kini merupakan keperluan untuk pasaran antarabangsa, bahkan syarikat tempatan yang bertapak di luar Malaysia mampu mengeluarkan produk berteknologi yang dapat dibangunkan dan digunakan di negara ASEAN. Sebagai contoh, sebuah syarikat tempatan mengeluarkan software atau teknologi yang digunakan oleh syarikat pengangkutan teksi di Dubai. Beliau berkata demikian pada program Minggu Sains Negara peringkat Kelantan. Minggu Sains Negara 2019, anjuran Kementerian Sains, Teknologi Alam Sekitar dan Perubahan Iklim (MESTEK) dengan kerjasama MTDC kali ini merupakan fasa kedua melibatkan 10 buah negeri. Program selama 3 hari bermula pada Khamis dirasmikan oleh Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Insan Pendidikan, Pengajian Tinggi Sains dan Teknologi Datuk Dr. Mohamed Fazli Hassan yang mewakili Menteri Besar Kelantan Datuk Ahmad Yaakob.